Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 1 Julai bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Mahkamah Persekutuan mengisytiharkan Subsection 9-5 Akta Perhimpunan Aman 2012 APA 2012 sebagai tidak sah dari segi perlembagaan. Subsection terbabit melanggar kebebasan berhimpun yang dijamin di bawah perkara 10-1-B serta prinsip kesamarataan dalam perkara 8-1 Perlembagaan Persekutuan. Keputusan sebulat suara itu dibacakan oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimon Tuan Mat dalam prosiding hari ini. Prosiding turut dianggotai Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Rozariah Bujang. Keputusan itu membabitkan permohonan dikemukakan Setiausaha Agung Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Amir Hariri Abdul Hadi bagi merujuk persoalan perlembagaan berkaitan Seksyen 9-5 ke Mahkamah Persekutuan. Pada 26 Ogos 2022, Amir Hariri mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret berhubung perhimpunan mana kapal tempur pesisir yang diadakan pada 14 Ogos 2022. Tengku Maimun menjelaskan bahawa cabaran Perlembagaan ini hanya ditujukan terhadap hukuman dalam sub-seksyen 9-5 bukan terhadap keperluan pemberian notis seperti diperuntukkan dalam sub-seksyen 9-1. Mahkamah berpandangan bahawa meskipun tujuan APA 2012 adalah untuk menjaga ketenteraman awam namun sub-seksyen terbabit terlalu keras kerana menjadikan kegagalan memberi notis sebagai satu kesalahan jenayah walaupun perhimpunan itu berlangsung secara aman dan tidak mengganggu ketenteraman. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah memanggil seorang lelaki yang membuat hantaran jelik bersifat perkauman berkaitan pelantikan Lieutenant General dalam Angkatan Tentera Malaysia ATM. Rakaman percakapan terhadap suspek dilakukan pada 28 Julai lalu bagi membantu siasatan hantaran yang berpotensi mencetus provokasi serta menggugat perpaduan dan keharmonian negara. Menurut MCMC, pihaknya menyita sebuah telefon bimbit dan sekeping kad SIM untuk melengkapkan siasatan. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kurungan Akta 588 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM500,000 atau penjara sehingga 2 tahun atau kedua-duanya sekali jika disabitkan kesalahan. Media sebelum ini melaporkan Major General Datuk Johnny Lim Eng Seng melakar sejarah sebagai pegawai kanan berbangsa Cina pertama dinaikkan pangkat kepada Lieutenant General. Majlis kenaikan pangkat itu disempurnakan Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Muhammad Nizam Jaffar semalam dan disaksikan semua Panglima Perkhidmatan pada 23 Jun lalu. Keluarga kepada wanita yang ditemukan mati bersama anaknya di sebuah apartmen di Jalan Bukit Gambir, Georgetown, Pulau Pinang meminta supaya mangsa tidak dikaitkan dengan kisah-kisah mengaibkan. Ini berikutan ada pihak mengaitkan mangsa dengan seorang lelaki di dalam penjara yang didakwa sebagai suami mangsa. Menurut adik mangsa selepas kakaknya berpisah dengan suami, anak perempuan mereka berada dalam jagaan mangsa. Tegas beliau dawaan kononnya seorang lelaki yang dalam penjara adalah suami kakaknya adalah tidak benar. Malaysia Gazette difahamkan lelaki yang didakwa dalam penjara kini menjalani hukuman mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiksaan itu hanya kenalan mangsa. Media semalam melaporkan bau busuk dari sebuah unit di tingkat 9 sebuah apartmen di Jalan Bukit Gambir di sini membawa kepada penemuan tragis mayat seorang wanita tempatan dan anak perempuannya berusia 2 tahun. Dilaporkan wanita berkenaan tidak bekerja dan sudah bercerai serta hanya tinggal bersama anaknya. Sementara jiran yang tinggal di tingkat 9 mendakwa kali terakhir mereka melihat wanita itu bersama anaknya pada penghujung Mei lalu. Mangsa dikatakan mengakui rumahnya bakal dilelong dan akan berpindah. Rafizi Ramli mendakwa Dato Dr. Muhammad Puat Zakarshi masih menyimpan perasaan marah kepada dirinya kerana sering dicuit ketika menjadi Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa. Bekas timbalan Presiden PKR itu berkata Muhammad Puat letih bersilat dengan dirinya dalam pelbagai isu yang dibawa menjelang pilihan raya umum 2018 lalu. Menurut Rafizi ketika menjadi ketua pengarah jasa, dia diberi tanggungjawab mempertahankan Najib sebelum PRU 2018. Rafizi mendakwa disebabkan tidak memainkan peranan yang berkesan, Muhammad Puat digugurkan menjadi calon UMNO Parlimen Batu Pahat dalam PRU 2018. Ahli Parlimen Pandan itu menjawab nasihat Muhammad Puat supaya tidak mengkritik kerajaan perpaduan secara berlebihan kerana dibimbangi akhirnya akan ke penjara. Rafizi berkata dirinya tidak pernah gusar dengan ugutan sebegitu, malah bertegas bahawa sepanjang menjadi menteri dia menjaga integriti dengan tidak mencampuri urusan perolehan. Dalam hantaran di laman sosial hari ini, bekas timbalan presiden PKR itu mengingatkan Muhammad Puat supaya memikirkan amalan dan dosa pahala masing-masing. Bekas naib Presiden AMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menegaskan usul untuk menarik balik penggantungan keahlian bukan datang daripadanya. Sebaliknya dari AMNO bahagian Sembrong. Justru katanya menjadi tanggungjawab kepada kepimpinan untuk memberi penjelasan kepada bahagian itu. Dalam video yang dikongsi di media sosial, Hishamuddin memberi sebab dia tidak membuat rayuan dan menegaskan rayuan bukan penentuan kesetiaannya. Saya tidak merayu kerana saya tahu saya tidak diadili sebaiknya dan saya enggan menggadaikan prinsip yang saya pegang. Malah ada yang kata saya terhege-hege dan bodoh sombong. Penting untuk saya nyatakan di sini bahawa ini bukan soal keahlian. Ini bagi saya bukan soal kedudukan. Ini bukan soal jawatan. Ini soal prinsip integriti, keikhlasan dan keadilan yang selama ini saya pegang di dalam UMNO. Ya, merayu dengan menulis surat memang ramai yang ingat senang. Tetapi bagi perjuangan saya selama ini, ia bukan sekadar untuk menjadi ahli kembali. Ini tentang memegang kepada nilai dan prinsip bukan saya saja, tetapi juga pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin terdahulu daripada kita. Ini yang sukar untuk saya kompromi. Semasa saya digantung, tidak ikut prosedur. Bila ada permintaan untuk saya diterima semula, kena ikut prosedur pula. Menurut Ishamudin, dia hanya mengetahui penggantungan keahliannya dari media pada 27 Januari 2023. Dakwanya dia tidak pernah dipanggil untuk memberi penjelasan, membela diri maupun dihadapkan ke jawatan kuasa disiplin parti. Dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.